Lepas tu akhirnya jadi kucing eh. Ha. Woo. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk. Cik. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni, kita nak main dengan anak kucing. Korang tahu tak sekarang ni? Korang tahu tak? Ha? Hello, Tiger. Tiger, Pak Hitam. Tiger dengan Pak Hitam dah dapat adik baru. Sebab Oreo dah beranak. Kucing Aki Oreo. Sekarang ni Oreo tak berapa sihat. Nanti Aki akan tunjuklah video lain. Oreo dia sakit. So, kita kena asingkan Oreo daripada anak-anaknya. Anak-anaknya pun dah besar. Aki tak buat video awal-awal sebab takut kucingnya mati kan. Jadi sekarang ni anak kucing tu dah besar sikit. Aki bolehlah rakam. Jadi kepada yang baru masuk ke YouTube channel Aki Zulkifli, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Kakung. Ting. Okay, so kita ada Abang Syah dekat sini. Alah, tak nampak pula Abang. Alamak, sini. Okay, Abang Syah dekat situ. So, Tiger, awak tahu tak? Sebenarnya, awak dah dapat adik. Yeay. Nampak? Muka Tiger selalu macam sedih ke mengantuk ni? Diorang selalu tidur je kerja. Pak Hitam dengan Tiger. Kerjanya memang tidur saja. So, Oreo. Korang nak tengok tak? Oreo tak sihat lah. Tak payahlah tunjuk, okay? Nanti kita akan tunjuk dalam video akan datang. So, Oreo melahirkan 3 ekor anak kucing yang comel. So, mari tengok eh. 1, 2, 3. Hai. Ini kucing yang pertama. Miau. Ih, Pak Hitam ni sibuk je nak orang usap-usap dia. Okay, ini yang pertama. Nama dia, dia muka dia macam tembam kan? Kan? Macam tembam. Macam tembam. Yang ini, hello. Ini putih. Putih hitam. Yang lagi seko, mana eh? Di belakang. Mari kita tengok. Oh, dia dekat sini. Tarapapam. Yang ini gemuk. Nama dia gemuk. Afiq Kentang namakan dia gemuk. Eh, gemuk. Pandanglah sini gemuk. Tada! Comelnya. Dia memang gemuk weh. Perut dia besar weh. Makan je kerja dia. Dia sekarang ni dah boleh makan makanan yang macam ni lah. So, dia tak perlu isap susu sangat. Sekarang pun tak isap susu rasanya. Okay, kalau kita nak ambil gambar kucing, kita kena cantik-cantik. Okay, contoh Pak Hitam lah. Kita ambil contoh Pak Hitam. Pak Hitam di atas peti ais. peti ais pula ni apa? Mesin basuh ni dah rosak. So, mesin basuh ni tempat simpan makanan dia. Mari kita ambil gambar. 1, 2, kecekik. 1, 2, senyum. Kecekik. Okay, gambar Tiger pula. Tiger, posing. Tiger nak posing, okay. 1, 2. Cik. Eh, kita ambil gambar dengan anak kucing pula. Kecekik. Ambil. Kejap. Alamak, storage phone Akil penuh lah. Tapi, tak apa. Sebab Akil ada download apps ShareIt. Nasib baik Aki ada download ShareIt. Korang tahu tak apa tu ShareIt? ShareIt ni satu aplikasi di mana kita boleh share, transfer, clean and manage semua file dalam satu app sahaja. Okay, inilah dia ShareIt. Kita buka. Dekat sini ada send. Kita boleh send file kita, boleh receive. And dekat situ ada juga file yang kita kumpulkan dekat situ. Kita nak manage file dekat situ lah. So, benda yang paling Aki suka sekali dekat ShareIt ni ialah dia boleh cleankan kita punya handphone. Dengan satu klik sahaja, kita boleh cleankan kita punya sachet, file app. Nampak? Ni semua dia akan cleankan semua yang ada dekat app. Kita clean now. And kita tunggu dalam beberapa saat sahaja, dia akan cleankan handphone kita. Okay, tengok. Dia tengah clean kan? Wow. And 15GB. Telah dicuci ya. And dah ada balik storage. Tak payah dah nak pening-pening nak padang file, nak padang gambar, nak padang video lain, nak padang apps lain kan. Kita guna je ShareIt, dah boleh cuci-cuci semua file yang tak digunakan. Lepas tu barulah kita boleh sambung ambil gambar. Selain daripada tu, ShareIt ni ialah fastest sharing app in the world. Paling laju sekali. Kelajuan dia 200 kali ganda lebih laju daripada Bluetooth tau. Memang laju gila weh. Kelajuan dia boleh cecah sampai 42 Mbps. Laju kan? Dengan ShareIt juga, korang bolehlah share file-file, gambar, apa-apa tanpa menggunakan sebarang data pun. Okay guys, jadi Aki dah download dah ShareIt dekat Aki punya laptop. So, Aki nak transfer gambar-gambar tadi dekat Aki punya laptop. Senang je, kita scan dulu dia punya QR code dekat sini. Alright, then kita scan. Alright, kita start. And make sure connect dengan Wi-Fi yang sama, okay?
Alright, sekarang kita dah connect. Already connected. Start to transfer files now. Okay, lepas tu Aki buka aje foto dekat sini. Aki pilih gambar-gambar Aki dengan kucing tadi. Okay, ni gambar Aki dengan kucing. Then, kita transfer. Nampak? Dia terus download weh dekat laptop directly. Ah, senang. Laju gila kan? Dah siap. Mari kita tengok satu gambar. Tada! Gambar Aki dengan kucing tadi. Kucing ni malu pula tak nak tengok dekat dalam kamera. Selain tu juga Share8 sekarang ada buat event. Korang boleh menang top up secara percuma. Simple je. Korang kena check in sahaja dekat Share8 ni. Lepas tu korang kena check in setiap hari tau untuk kumpulkan coins. Lagi satu cara dengan invitation event di mana korang kena invite kawan seramai yang mungkin untuk dapatkan coins. Lagi banyak korang invite kawan, lagi banyak korang punya coins and boleh dapat top up percuma. Jadi korang tunggu apa lagi? Pergi download app Share8 sekarang. Aku ada letak dekat link description and comment. Okay, pergi download Share8 sekarang. Okay guys, jom masuk dalam kejap. Aku ada hadiah untuk kucing Akil. Ah, sini dia. Pop. Okay, okay, kita duduk sini boleh tak? Abang Syah boleh rakamkan Aki kat sini? Boleh. Okay ke? Okay, so ini tepi jap. Okay, ini sebenarnya barang Aki beli untuk kucing Aki dah lama. Tapi baru ada masa Aki nak unboxing barang ini. Barang ni korang rasa apa? Abang Syah rasa? Periuk. Periuk, yes, periuk kucing. 1, 2, 3. Mari kita tengok. Dalam dia ada beg kucing. Tada! Sebenarnya Akil nak guna ni untuk bawa jalan-jalan dengan kucing Akil. Yang kucing kecil-kecil mungkin boleh masuk kan, Abang Syah? Tapi tak pastilah muat ke tidak. Sebab Akil beli yang besar jugalah. Dia ada yang saiz, dia ada saiz yang kecil. Kak, Akil dia boleh masuk dalam ni tak? Boleh! Kita cuba masuk ke Akil dia sekejap. Lepas tu Akil dia jadi kucing eh. Ha! Jadi gonggong pula. Jadi anjing pula. Okey, kita buka ni dulu. Plastik dia kena buka elok-elok lah kan. Baru dia nampak kita punya kucing. Eh, kau ni lalu lalang lah. Orang nak buat video ni. Sebab punya buntut dia. Hai. Okey. Haiya. Alright. Nampak macam susah lah. Nampak tak muka Akil? Nampak. Kalau kita letak kucing, mungkin boleh nampak kot. Kita tengok. Cuma tengok hal kat luar tu abang. Diorang semua dah tertunggu-tunggu untuk masuk dekat dalam beg ini. Aki tengok macam susah lah. Aki kena buka betul-betul lah satu-satu, okey? Okey, jadi Aki dah buka dah. Dia punya plastik-plastik dekat sini. Dekat sini ada lubang ni nampak? Supaya kucing tu boleh bernafas lah. And kita akan masukkan kucing kita. Lepas tu kita bawa dia macam bawa beg sekolah. Oh, sini pun kena masukkan dulu lah. Dia macam beg sekolah betul lah. Kan? Beg sekolah. Tapi Aki dah lama tak guna beg sekolah. Jadi macam mana nak masukkan ni, Abang Syah? Salah. Dia masuk daripada sini dulu kan? Okay, sini. Lepas tu ke bawah. Alright. Pandai. Lagi satu. Kita masukkan. So korang pun kena belajar ya. Sebab nanti dah nak sekolah, kena buat sendiri. Alright. Dah. Okay. Kita cuba. Cuba pakai beg sekolah. Beg sekolah kucing je. Ha, boleh tak? Boleh. Tada! Okey, jom kita pergi dekat anak kucing kita. Let's go. Ni sini. Okey, kucing yang pertama. Ni sini ke abang. Tada! Okey, ini kucing saya. Nama kucing saya. Ni nak namakan dia Tembam ke? Tak tahulah sebab dia mengingatkan Aki dengan kucing Aki yang dulu. Comel je dia ni. Dia suka diusap tau semua kucing-kucing ni. Tapi kalau Aki tengah usap-usap, Pak Hitam akan jealous. Kan Pak Hitam? Oh, Tiger tengah tidur. Duh. Tiger. Oh, bangun. Dah petang ni. Okey, jadi jom kita cuba masukkan anak kucing dekat dalam beg sekolah. Sini. Jangan dia terberak sudah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk. Okey. Tada! Menjadi tak? Jadi. Jadi. Dia masukkan seekor je kan? Tak boleh masukkan ramai-ramai. Ramai-ramai pula. Banyak-banyak. Sebab nanti dia orang sesak pula kan dekat dalam ni. So seekor je macam ni. Dan kita bawa jalan. Boleh ke tak ni? Boleh. Aki dah sesema dah sebab Aki alahan sebenarnya dengan bulu kucing. Tapi Aki suka main dengan kucing. So kita tahan je lah ya alahan ni. Kita main kucing. Jom. Okay. Kalau jalan macam ni, kucingnya okey tak?
Okey je. Dia ada bergerak-gerak ke? Dia takut. Dia takut eh? Ha. Dia takut macam mana? Dia gayat. Dia gayat. Gelap, gelap. Ha, gelap ke? Ha. Kenapa gelap? Tiba-tiba je dia gelap. Tiba-tiba. Okey, so kita nak bawa kucing kita berjalan dekat mana Abang Syah? Jalan dekat rumah Baby Faris. Jom. Jom. Let's go, let's go. Kita jalan-jalan pergi bawa kucing berjalan. Jom. Sangkut ke depan lah. Jom, jom, jalan-jalan sini. Sangkut ke depan. Sangkut ke depan lah. Lah. Kalau kita sangkut ke depan, boleh nampak muka Akhil sekali. Yes. Tak adalah nampak buntut Akhil je. Barulah betul. Kan? Cantik tak? Cik. Okay, jom. Kalau Akhil jalan-jalan, biasanya Pak Hitam akan ikutlah. Tengok Pak Hitam di sana. Oh, Pak Hitam. Pak Hitam nak ikut ke? Mari sini. Okey, so kita bawa kucing kita berjalan-jalan. Yang dua ekor lagi biarlah dekat sana, sebab nanti kalau ramai-ramai sangat rasa macam apa? Dia pening pula kan? So, jom. Assalamualaikum. Baby ada tak? Dia tidur eh? Baby datang. Okay. Kita kena nyorokkan dulu. Okey. Kita tak nak bagi baby tengok. Baby, hi. Baby Faris, kena kurung. Oh, tengah makan ke? Oh, dia tengah makan. Okey, jom keluar. Okey, YouTuber kita sudah keluar. Okey, Baby Faris, nak cakap apa? Hi. Cakap hello. Okey, awak tahu tak abang ada bawa something special? Tengok eh, 1, 2, 3. Terpapapapau. Ni apa ni? Ini apa? Ini nama dia kucing. Miau, miau, miau. Ha. Cuba awak ketuk. Eh. Kucing. Assalamualaikum. Cakap dengan dia. Ada orang tak? Ha. Tak ada orang. Dia ada kucing dalam ni. Okey. Mari kita keluarkan kucing ni. Dah baby boleh main dengan kucing lah. Tapi awak jangan picit dia, okey? Boleh tak? Oh, dia macam dia nak tengok. Okey, okey. Abang buka. 1, 2, 3. Tada! 1, 2, 3. Oh, dia melekat pula. Haa, ni lah kucingnya. Okay, letak bawah. Okay, usap-usap dia. Baby tiba-tiba bercakap je. Haa, usap-usap-usap. Pakai tangan awak. Tangan. Usap. Haa, macam tu lah baik kucing. Faham tak? Hai. Oh, baik kucing. Okay, baby cuba tengok. Baby kejar kucing. Boleh. Ya Allah, Aki punya hingus dah. Aki nak cuci hingus sekejap. Ya. Baby, tolong take over. Abang Syah cakap. Abang nak cakap apa? Abang nak cakap apa? Hey baby. Hey, dia dah pandai itulah, dia dah pandai posing depan kamera lah. Ya ke? Baby, sejak baby jadi YouTuber, baby jadi YouTuber daripada kecil tau. So baby dah pandai lah kalau setiap kali masuk YouTube abang, dia akan tada, boleh posing. Kan? Dah pandai posing kan? Anak kucing mana? Oh, jom kita pergi dekat anak kucing baby. Aki ni sesemua teruk sebab kucing. Miau. Seronok dia dapat jalan-jalan. Oh, situ ada makanan juga. Sini, jangan pergi jauh-jauh. Cuba awak makan. Awak nak makan tak? Cubalah makan sikit. Dia dah pandai makan tau. Ya, dia boleh makan. Tapi mungkin dia dah kenyang lah. Sebab kat rumah Akhil, makanan asyik penuh je isi. Ni boleh minum air. Hello. Hei. Jangan pergi jauh-jauh. Mungkin dia takut lah kan. Baby, awak nak namakan dia apa? Baby. Dia main jam pula. Dia tahu jam ni boleh touch screen. Wow, pandai-pandai je baby ni. Sekejap abang rasa abang nak bawa kucing yang lain pula. Okey, awak jaga kucing ni dulu. Nah. Okey, awak. Okey, awak jaga kucing ni dulu. Okey, Abang Syah, jom. Kita pergi. Abang Syah jaga baby, Akhil ambil kucing lain lah. Boleh. Okey, sementara Abang Syah jaga baby, Akhil ambilkan kucing yang lain. Yang kucing lain nak kena bawa dalam beg juga kan? Kejap eh. Kita kena lari ke rumah. Kita bawa 2 ekor kucing lagi. Kita bagi baby tengok. Banyak-banyak anak kucing. Let's go. Cepat. Akhil ni
sebenarnya kejap-kejap sesama. Berapa banyak kali aku nak cerita kan. And tak apalah, demi korang, demi YouTube, and Aki pun sangat sukakan kucing. Kita mainlah dengan kucing. Takkan nak bawakan Tiger masuk dalam ni kan? Tiger? Oh, Tiger. Tiger, awak dah bangun? Oh, macam baru bangun tidur. Awak nak masuk dalam ni tak? Nak masuk tak? Sebab Aki tengok kucing yang lain yang kecil-kecil. Oh, ada. Dia tengah main lah. Ha, awak tengah gaduh-gaduh ke tu? Jangan gaduh-gaduh. Nanti cepat tua, tiba. Lah comel-comel si gemuk tu. Jadi je confirm nama dia gemuk sebab dia memang gemuk. Okay guys, Aki dapat lagi seekor. Lagi seekor Aki tak dapat tangkap sebab dia lari bawah kereta. So agak susah lah dia nak masuk kat dalam ni. Aki pun tak boleh angkat dia. Jadi jom, kita pergi jalan-jalan. Let's go dengan kucing kita. Woo, comelnya. Mari kita pergi. Kucing yang lagi seekor tu gemuk lah, si gemuk. Dia tak dapat join lah dalam YouTube sangat sebab dia menyorok dekat bawah kereta. So kita bawakan lagi seekor untuk baby Faris main. Okey? Cepat-cepat. Tak boleh lari jauh, lari laju-laju sangat. Nanti kucing ni pening kan? Awak pening tak? Seronok tak kita bawa jalan-jalan? Okey-okey. Jom. Kita pergi dekat. Baby Faris tengah layan YouTube eh? Baby, abang bawa lagi kucing. Ada kucing lain. Ada kucing. Satu, dua, tiga, tada. Ini dia. Ha, jom. Kita letak sini kejap. Abang Syah telurakan boleh? Okey, jadi ini kucing lagi satu. Kita keluarkan dia. Hey, hai. Ini ada kucing lain. Kucing yang tadi tu kita bawa mula-mula. Baby duduk. Kita keluarkan kucing ini. Tada. Hati-hati keluar. Alright. So kita ada dua ekor anak kucing. Yeay! Comel tak? Comel tak? Macam baby Faris tak muka dia? Baby tak boleh cakap lagi. Dia kalau boleh cakap banyak, habislah kan? Baby. Nah, kucing. Kucing. Baby, tak nak main kucing ke? Baby nak apa sebenarnya? Oh, sana ada pak hitam. Dia nak ajak berbual dengan abang. Dia nak ajak berbual dengan Abang Syah. Dia nak Abang Syah je. Abang Syah dah upah apa tadi? Bagi tengok YouTube kan? Okay, ni dia kucing. Boleh nampak fokus tak? Boleh. Okay. Cici. Yeay. Aki rasa Aki kena bawa dua-dua ekor masuk lah. Sebab mungkin yang lagi seekor si gemuk tu dia dah rindukan lah dia punya adik-beradik yang lain. Mari sini masuk. Masuk dalam ini. Okay. Hai. Okay. Baby nak try bawa tak? Sini. Pegang. Masukkan tangan sebelah. Lagi tangan sebelah macam ni. Okey. Tada! Kucing je berat sangat. Pusing. Ha, baby Faris nanti pergi sekolah. Okey. Boleh baby Faris? Muka kenapa macam tu baby? Okey, dah buka. Okey, kita nak balik dulu. Bye-bye. Cakap bye-bye. Kakung. Ah, baby tak boleh cakap. Bye. Okey. Ya. Abang nak kunci. Bye, basuh tangan. Kejap lagi suruh ibu basuh tangan, okey? Okey, jom. Kita patah balik rumah. Mungkin kucing-kucing. Ya Allah, ya Tuhan. Tiger, kenapa makan kat rumah orang? Awak ada rumah sendiri kan? Ya, jom. Aki kena bawa kucing-kucing ni balik. So, Abang Syah, cuba Abang Syah pula yang bawa kucing ni. Aki dah macam mata Aki dah macam ni dah. Sebab Aki alahan dengan kucing. So, Abang Syah bawa kucing macam mana? Oh, Pak Hitam dah. Wih, lajunya kau lari je Pak Hitam. Okay, so Abang Syah bayangkan itu baby lah. So, dah boleh buat catwalk lah. Oh, catwalk. Oh, kucing cat. Ini walk. Catwalk. Yeah. Wow. Okay, kita boleh patah balik rumah kita. Si Pak Hitam ni, Tiger mana? Tiger balik. Oh, Tiger. Dah balik dah. Lagi apa kita nak buat lagi bang? Selain daripada bawa kucing jalan-jalan. Mandi dengan kucing nanti leceh betul. Tapi kucing ni nampak selesa je dalam ni kan? Kan? Kucing, dia berdua. Dia macam, dia kata, mana saya punya adik lagi seorang? Lagi seorang, dia dekat bawah kereta tadi. Sebab last tadi Aki tengok dia bawa kereta. Lepas tu Aki tarik-tarik dia tak nak. Tak boleh paksa dia kan? Dia nak masuk YouTube. Aki tengok ni. Tada! Mana dia? Dia hilang lah. Okay guys, nampaknya kucing gemuk kita hilang.
tiba-tiba. Mungkin dia main tempat lain lah. Okeylah, jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Bawa kucing jalan-jalan. Yeay, seronok tak Abang Syabok jalan-jalan? Seronok sangat. Sebab Aki, ya Allah, Aki punya mata dah macam ni. Aki dah kena pergi mandi. Sebab kalau tak, Aki lagi bersih. Kena Abang Syah nak kena bawa Aki pergi vet. Aki pula yang sakit macam kucing, ya? Okeylah, jadi terima kasih semua tengok video kita kali ini. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Miau, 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 miau. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Miau. Bye.